Okay, next topic for first order differential equation is homogeneous differential equations. Okay, a homogeneous ordinary differential equation is one which can be written in the form dy dx equals to f y over x. If a function f possesses the property f tx ty equals to t fxy, then f is said to be a homogeneous function of degree alpha. If the first order differential equation is given in differential form mxy dx plus nxy dy equals to 0, then this equation is homogeneous if both m and n are homogeneous functions of the same degree, which is m tx ty equals to t alpha mxy and n tx ty equals to t alpha nxy. Okay, so I explain what is homogeneous differential equation. Okay, before this kita dah tengok three types of differential equation which are separable, linear and exact. Okay, so this one. Okay, we have first we have separable. Okay, this one you just separate both function and then you integrate both side. Okay, second one is linear differential equation, and then third one is exact differential equation. Okay, now number 4 is homogeneous differential equation. Okay, so if you can see here, homogeneous differential equation, you can written in this form. Okay, which is dy dx equals to fy over x. Okay, so kat sini this sebenarnya ada dua cara. First, kita boleh prove yang dia adalah homogeneous, and then second one is you can solve. So sama juga macam exact ni kan, kita ada proving, and then you can solve. Biasanya kita akan prove dulu kalau dia exact, so baru kita boleh solve guna exact. Sama juga dengan homogeneous. Okay, you need to prove that this is a homogeneous differential equation, and then you can solve it. Okay, so dia ada cara untuk prove kan. Kalau exact yang kita tengok delta m delta y equals to delta n delta x tu kan. Okay, so this one for homogeneous. Kalau separable dengan linear, dia tak ada cara. Awak just tengok je. Kalau separable, maknanya dia boleh separate y dy dengan x dx. So dia boleh separate antara function dua function yang berbeza, so dia adalah separable. Kalau linear, kena tengok dalam bentuk y plus y double prime plus pxy plus qx equals to fx. So this one untuk bentuk linear. Okay, next. Okay, so since kita nak tentukan sama ada dia homogeneous or not, okay, if the first order differential equation is given in differential form, okay, sometimes dia akan bagi juga dalam bentuk macam ni. So dia ada dua bentuk. Kalau dia nak letakkan dy dx, dia boleh letak dalam bentuk dy dx. For example, dy dx equals to x square minus 1. So yang ni differential equation juga, differential form juga. Ataupun dia letak dalam bentuk ni, dia pecahkan dx dengan dy, tapi dia akan jadi m dx and dy. So this one is also differential form. Okay, so then this equation is homogeneous if m and n are homogeneous. Okay, kalau dipecahkan dx dengan dy macam ni, so you need to prove that m is homogeneous and n is homogeneous. So if both m and n are homogeneous function of the same degree, so the equation is homogeneous. So kena provekan setiap satu. Okay, so okay, cara nak prove. Okay, we can see example 2.7. Okay, this one example 2.7. Okay, determine whether the following function
are homogeneous. Okay, first dia bagi fxy equals to x cube plus y cube. Okay, so cara nak letakkan, cara nak prove, okay, first awak letakkan dalam bentuk f t x t y. T tu memang kita tambah sendiri. Okay, so f t x t y. Okay, then awak compare dengan function yang diberi ni dalam soalan ni. Fxy dia akan jadi x cube plus y cube. So kalau digantikan, okay, saya tulis kat tadi kan. Contohnya kalau fxy, okay, function asal adalah x cube plus y cube. Okay, this one function asal. So, kalau x diganti dengan tx and y diganti dengan ty, so it means that this one, kalau tempat x, so awak ganti dengan tx. Okay, so dia akan jadi tx cube and then plus y cube, kita ganti dengan ty cube. Sebab apa kita nak gunakan dua function yang baru, tx and ty. Okay, so tx cube plus ty cube kat sini, dia akan dapat sebenarnya, kalau kita separate, dia akan dapat t cube x cube and then plus t cube y cube. Okay, and then next one you can factorize because this one you have t cube. Okay, so t cube and then dalam bracket dia akan jadi x cube plus y cube. Okay, next dia akan dapat t cube. Okay, t cube ni kita just letak x cube y cube is equals to fxy. So dia akan dapat kat sini fxy. Okay, so dia adalah homogeneous. Okay, this is how we show that the function is homogeneous. Maknanya dia akan dapat balik fxy tu, kita boleh keluarkan balik. Last step kita boleh keluarkan balik, tapi dia ada t cube lah kat depan tu. Okay. So kalau kadang-kadang kita ikut logik, kita kata kenapa bila kita ganti, bila kita buang balik mesti akan dapat function yang asal kan, which is fxy. Tapi tak semestinya, sebab kalau dia bukan homogeneous, dia tak dapat function yang asal. Okay, so kat sini kita boleh conclude that therefore f is homogeneous of degree 3. Okay, kalau kita nak tengok balik yang ni, okay, kita tengok example B. Okay, dia bagi soalan f xy equals to t cube plus y cube plus 1. Okay, macam mana kita nak tentukan homogeneous or not? Okay, tempat x you substitute with tx and then tempat y ganti dengan ty. Okay, so sorry, kat sini x kan, x cube. Okay, so x cube, it means that you will get tx cube. And then y cube, ty cube, and then plus 1. Okay, this one dia akan jadi t cube x cube plus t cube y cube plus 1. Okay, kalau awak nak this one, kalau katakan awak nak factorize, dia cuma factorize dua ni je, sebab kat sini tak ada t cube. So dia akan jadi t cube x cube plus y cube. And then dia ada lagi ni plus 1 kat sini, plus 1. And then t cube x cube plus y cube, kat sini dia tak akan sama dengan fxy because your fxy is x cube plus y cube plus 1. So dia tak boleh ambil sekali yang ni, sebab yang ni kita tak factorize kan, satu ni. So awak tak boleh assume yang ni adalah fxy, sebab kita just factorize yang dua ni, t cube x cube plus y cube, and then plus 1 ni ada kat luar ni. Okay, so this one dia tak boleh jadi fxy. So therefore f is not homogeneous. Okay, so this is how you prove. Memang kalau dia tak homogeneous, sebabnya bila awak ganti tempat x dengan tx, tempat y dengan ty, dia tak akan dapat balik fxy. So dia beza dengan homogeneous differential equation. Okay. So the procedures in finding the solution are as follows. Okay, use the substitution y equals to vx, where v is a function in x. Hence, dy dx equals to v plus x dv dx, or dy equals to v dx plus x dv. The resulting differential equation in v and x can be solved by separating variables. Okay, this is the step to solve
homogeneous differential equation. Tadi yang saya terangkan tadi just nak proof sama ada dia homogeneous or not. Okay, now kita masuk pada finding the solution. Okay, so dia ada step dia. Satu step je, dia ada dua step. First, kita substitute y equals to vx and dy dx equals to v plus x dv ds, and then nanti kita akan solvekan untuk. Okay, so since we know that the step to solve homogeneous differential equation, kat sini je step dia sebenarnya. Dy dx equals to vx dv ds. Okay, so dia akan gunakan method of substitution. Okay, sebab tu sometimes homogeneous differential equation ni dia panggil substitution method juga. Okay, so yang penting awak ada dua benda ni. Okay, saya tu balik y equals to vx and another one is dy dx equals to v plus x dv ds. Yang ni awak boleh hafal je. Tapi sebenarnya step satu ni y equals to vx. Okay, dia sebenarnya just differentiate. Dia differentiate equation number 1. So, dia akan dapat equation number 2. Equation number 2 dia dapat daripada dia guna product rule. Okay, product rule macam mana? U equals to V, U prime equals to dV dx. And then V equals to X, dV dx equals to 1. So that's why dia dapat UV adalah V darab 1. So dia dapat V plus V U prime X dV dx. So dapat equation number 2. Kalau awak tak nak hafal equation number 2 pun just ingat awak boleh guna product rule. So just boleh ingat Y equals to Vx. Okay. So how to solve this differential equation? Okay, kita tengok dulu example 2.8. Consider the following differential equation: x square plus y square dx plus x square minus xy dy equals to 0. Okay, so if you see this differential equation, dia bagi dalam types m dx plus n dy. So dia bagi dalam bentuk yang ni m dx plus n dy. Dia tak bagi dalam bentuk dy dx. So show that the given differential equation is homogeneous. So first step we need to show mxy equals to x square plus y square. Okay, kita ambil dulu m. So macam tadi kita gantikan tempat x dengan tx, tempat y dengan ty. So x square tx square plus ty square. And then buka bracket, dia akan dapat t square x square plus t square y square. So it will be t square x square plus y square. So dapat balik t square fxy. Okay, same with this one for nxy equals to x square minus xy. Okay, so substitute x with tx and y with ty. So you will get tx square minus, okay, x dia akan jadi tx and then y dia akan jadi ty. Okay, so t square x square minus t square xy. So kita factorize, ada x t square, ada t square. So dia akan jadi t square x square minus xy. Okay, so dia akan dapat balik fxy. So tengok dekat sini. Okay, dia akan dapat balik yang m dia dapat balik t square mxy, yang n dia dapat balik t square nxy. Since both m and n are homogeneous functions of degree 2, the given differential equation is homogeneous. Okay. So yang tu untuk proof. Okay, next kita nak solve. Okay, x square plus y square dx plus x square minus xy dy equals to 0. Okay, macam saya tunjukkan tadi dalam notes. Okay, first step. Okay, you need to use substitution. Yang ni, y vx. Okay, y vx equals to y vx. Okay, then satu lagi dy equals to v dx plus x dv. Okay, sama juga macam note tadi kan, dia bagi y equals to vx and then another one is dy dx equals to v plus x dv dx kan. Okay, so sama juga saya ni sebenarnya. Kalau dia nak dy saja, yang ni, this one,
Sebenarnya dia dapat daripada dy dipindah dx ke sebelah kanan. Okey, bila dipindah dx ke sebelah kanan, v darab dengan dx, dia akan dapat v dx plus x, dv dx, dia darab dengan dx, dia akan hilang dx. So, dv. So, that's why awak dapat yang ni. So, mana-mana satulah boleh guna yang ni ataupun yang ni, either one. Kalau dibagi dalam bentuk dy dx, boleh guna yang ni. Okey, so substitute 2.16 into 2.15. Okey, nak masukkan yang ni, kita tengok balik soalan asal. Okey, soalan asal kita tadi x square plus tadi saya lupa. Okey, soalan asal kita tadi x square plus y square. Okey, kat sini saya ambil soalan asal. Okey, soalan asal kita x square plus y square dx, and then plus x square minus xy dy. Okey, so daripada soalan asal ni, okey, x square tak ada masalah, kita just masukkan x square. Okey, y square kita tahu y sama dengan vx. So kalau y square dia akan sama dengan v square x square. Okey, so tempat y square awak gantikan dengan this one, v square x square. Okey, saya tulis atas ni soalan asal x square plus y square. Okey, then tempat y square ni ganti dengan yang ni. Okey, plus x square. Okey, still lagi yang asal, minus x yang asal, y is vx. Okay, so y is vx, so ganti kat sini y vx, and then this one is your dy. Okay, dy kita ambil yang ni, yang tadi tu kan, yang ni dy. Okay, dy is v dx plus x dv, so equals to 0. And then next step, okay, kita expandkan semua. Okay, expand, awak akan dapat yang ni. Kalau boleh you all rewrite balik untuk mahirkan keadaan ni, sebab saya dah letakkan jawapan kat sini. Okay, so tulis balik yang ni, and then asingkan. Okay, so awak akan dapat sampai step yang ketiga ni. Okay, sampai dapat yang ni, x square 1 plus v dx equals to x cube v minus 1 dv. Okay, next step, okay, bila dah dapat yang ni, okay, bila dah dapat tadi, okay, dah dapat step ni. Okay, lepas step ni, kita akan apply, dia akan jadi separable. Okay, dia akan jadi separable. Okay, bila separable, maksudnya awak akan boleh separate. Okay, x square dx kat sini kan, x square dx, kita boleh kekalkan. Okay, saya tulis balik kat sini. Okay, x square dx. Okay, then kat sini kita kekalkan v. V tolak 1 dv. Okay, yang x cube sebelah kanan saya pindah ke sebelah kiri. So dia akan jadi x square over x cube. And then yang sebelah kiri v, sebab saya tak nak v, so saya pindah sebelah kanan. Kat sini dia akan jadi over 1 plus v. So nampak tak kat sini, daripada homogeneous dia akan jadi separable. So bila separable, you can separate and integrate both side. Kita apply balik yang kita belajar separable. So this one bila simplify, dia akan dapat 1 over x dx. Okay, this one v minus 1 v plus 1. Okay, untuk yang sebelah sini just dapat ln x. Sebelah kanan kita akan apply method of integration. Method of integration, okay, yang mana sesuai yang awak belajar masa calculus 2, sama ada guna integration by parts ataupun substitution method, ataupun mana-mana ni lah, mana-mana formula yang sesuai. So dalam kes ni saya separatekan dulu, v over v plus 1 minus 1 over v plus 1. Okay, then yang ni
yang ni dia tak boleh nak separate sebab bila separate dia still lagi tak boleh nak integrate. So kita akan gunakan long division. So yang ni refer balik calculus 2, how you use long division. Tengok balik macam mana bila dia kuasa atas dengan bawah sama kan. Okay, bila kuasa atas dengan bawah sama, awak boleh guna long division. Long division tu yang ni, v minus 1 divide by v plus 1. Okay. So, bila awak dah gunakan long division, so awak just integrate. Integrate both side. Okay, so you get this answer. Okay, so after you integrate, you will get this answer which is ln s. Integrate sebelah kiri ln s, integrate sebelah kanan awak akan dapat v minus 2 ln v plus 1 plus c. Since dia dah jadi x dengan v kan, sebab kita buat tadi substitution which is y equals to vx kan. So tiba-tiba dalam solution ni diwujud v. Since kita ada v, so last answer you need to substitute v with y over x. Sebab jawapan kita tak nak dalam v, kita nak dalam x and y, sebab soalan asal kita pun dalam x and y. So since dia dalam v, so kita boleh guna from y equals to vx, substitution yang kita letakkan tadi. So kita dapat v equals to y over x. V equals to y over x. So tempat v ganti dengan y over x. Tempat v ganti dengan y over x. So your answer will be ln x equals to y over x minus 2 ln y over x plus 1 plus c. So this is your answer. So yang ni tak ada problem lah sebab bentuk dia agak kompleks untuk awak jadikan just x ataupun y dekat sebelah kiri. So just tinggalkan jawapan dalam bentuk ni. Ln x equals to y over x minus 2 ln y over x plus 1 plus c. So tak perlulah simplify sampai dapat y equals to apa kan. Sebab dia agak kompleks. So as a conclusion for homogeneous, homogeneous, first you need to know how to prove. Prove senang je, daripada fxy, tempat x awak ganti dengan tx, tempat y awak ganti dengan ty. Substitute sampai dia dapat balik bentuk ni. So kita nak tengok dia wujud balik fxy. So kalau boleh dapat balik fxy, dia adalah homogeneous. Kalau tak dapat balik fxy, dia adalah non-homogeneous. And then untuk solve, dia ada dua step je sebenarnya. Untuk solve, first awak guna substitution. Y equals to vx and dy dx equals to v plus x dv dx. So dalam soalan awak, kalau awak jumpa y, awak ganti dengan vx. Kalau awak jumpa dy dx, awak ganti dengan this one, v plus x dv dx. So bila awak dah buat step ni, step 1 ni, so equation awak daripada variable y dengan dy dx, dia akan bertukar kepada v. So awak solve macam biasa. Lepas daripada awak tukar yang ni, awak akan jadikan dia separable. Separate maknanya awak kumpulkan x dengan v. Dia bukan lagi y lah, maknanya integrate semua. Solve macam separable differential equation, and then last kali ganti v dengan y over x. So kalau tengok contohnya kat sini, exercise 2.4, solve the following homogeneous differential equation. First dy dx equals to y x plus y over x y minus x. So senang je, yang ni dia tak suruh proof kan. Sebab dia dah bagi tahu yang ni adalah homogeneous. So sebelah kiri dy dx awak ganti dengan v plus x dv dx. Sebelah kanan yang ada y kita ganti dengan vx. So x plus vx over x vx minus x. Nampak tak? Daripada ada variable y, kita dah tukar pada ada v dengan x. Next step, yang ni dia perlukan kemahiran untuk awak pindah-pindah variable supaya dia jadi separable. Jadikan dia separable, and then lepas separable, solve. Solve separable senang je, just
separatekan and then integrate both side. Okay, so last kali bila dah solve semua, baru ganti balik V dengan Y over X. Okay, so that's all for homogeneous. Okay, homogeneous differential equation. So you can try to solve as exercise 2.4. Okay, and then can check their answer. Okay, thank you.